金ボールオーナーメンナタワチャンダプレトワレアギャンマテアコテリナティアパランダネリダーディキムルガモメティアナコッタシサマッタチャンダプレトワレサタハントゥナイスタネアディラクミンタランカレBebadu sama samaj paksi adi gami sindina ganno. Dewan istana itu patut dibenci. Kehatta lagunin tarang kelir. Kehati sama samaj paksi kehati sunil. Pertama istana itu patut dibenci. Huna lagunin tarang kelir. Eksat kimbul peramuni kimbul darmi. Kimbul adi nana? Eh ini? Mana kimbul darmi di nana lu?Sandri, bos. Mana dah sali balai dekat mana dia orang? Di? Mana dah ikut dia kau? Mana tak wat pilih lah. Cerita dia balai bilas. Mana main sali madi bang?Sali mati kan? Anda pun dah lihat ni, hebat dia mati orang. Umur dah tu orang mata mati ni, mata mereka double kerana rata yang honda kodi beti ukir no. Mata tu ada hasad dia. Ada hasad. Jadi nak ada hasad? Abai mik awal dah. Awal dah nama orang kawan ni, sali kahre kena. Enai ting? Yang ko na.Ina, mana pandai memang hebat. Tukar itu selama ini. Ina, mana tu dia je. Bos kena kolang. Mata foreign ni bos dia. Mangi pagi mana anda? Foreign dia kan? Selama ni kari. Dah mula dikurang ni kan? Dah mili monoi pun. Hari ini tin bos gue jating yang tin kali semalai. Banyan kaya lekang lagi.Bagi yang turun ni ada, mana ada yang turun? Sambari.Chandri, boss, umbo huna elwad? Mangi tani boss huna penna. Indeki.Undai, undai. Uno diga tiga lah.